sesuatu yang amat bermakna kepada negara menjelang kemahkotaan Sultan Johor yang bakal berlangsung nanti. Dan saya memegang sebuah buku yang begitu bermakna, Sejarah Adik Syedat di Raja Johor yang sebenarnya telah pun ditulis oleh yang berhormat Datuk Haji Abdul Rahim bin Ramli yang beri petua jemaah Majlis di Raja Johor yang memperincikan segenap perkembangan sejarah dan juga kupasan yang dalam tentang Kesultanan Johor dan pagi ini berbangga dapat bersama dengan beliau Yang Berhormat Datuk Haji Abdul Rahim Ramli. Terima kasih begitu kasih. di Encik. Yes, Dan datuk lengkap dengan pakaian tradisi Johor ya. Ya, terima kasih. Ya. Uh, mungkin datuk dapat sebagai permulaan uh, mungkin ada yang bertanya tentang Jumaah Majlis uh, ya. secara ringkasnya bagaimana datuk? Jumaah Majlis dia ini ditubuhkan di bawah um, mengikut undang-undang Tubuh Kerajaan Negeri Johor. Eh hmm. um, alih ahli-ahlinya seramai 12 orang dilantik oleh <coughs> Duli Yang Maha Mulia Tuanku dan tugas uh, utama Jumaat ini ialah untuk memberi nasihat kepada Duli Yang Maha Mulia Tuanku serta khabar-khabar diraja lain yang lain sebab mengikut undang-undang uh, tubuh Kerajaan Negeri Johor raja itu adalah mendengar nasihat jadi Jumaat Majlis Diraja ini adalah satu badan yang memberi nasihat kepada raja Baik. Jadi kita terus fokus kepada kemahkotaan yang diadakan uh, nanti Datuk ya. Eh? Uh, selepas 55 tahun. Ya. Jadi satu tempoh yang begitu lama ya, lebih dari <laughs> dekad juga separuh abad. Ya. Uh, bagaimana persiapan untuk acara yang gilang-gemilang ini di Johor ya. Persiapan ini telah kita mulakan 2 tahun dahulu. Uh -huh. Dan beberapa jatuh kuasa telah ditubuhkan, dipengusikan oleh Yang Amat Buat Menteri Besar dan saya sendiri kita telah adakan 23 jatuh kuasa, jatuh kuasa kecil dan sebuah sekretariat. Kerja-kerja uh, fizikal seperti persiapan-persiapan istana, pintu-pintu uh, gerbang dan lain-lain fizikal semua dah siap. Kerja-kerja uh, yang, yang, yang kata software pengisian seperti kad-kad jemputan, senarai jemputan, semuanya telah siap sedia dan kita menunggu saja masa untuk kita menggerakkannya yang bermula pada 16 hari bulan ini insyaallah. Ya, dua tahun persiapan itu. Eh? Dua tahun persiapan oh, sebab kita lama. atas titah ya. tuanku sendiri hmm. nak menjadikan perayaan ini sebagai very exclusive dan hmm. unique supaya rakyat negeri Johor dan juga rakyat Malaysia dan orang, -orang apa rakyat-rakyat yang lain dapat menghayatinya dan menjadikan satu ikon ya. kepada kita semua. Jadi sebagai pengetahuan awam, Datuk, ya, dapat diperincikan secara ringkas bagaimana dengan salah silah Kesultanan Johor kalau untuk pengetahuan para penonton. Ya. Terima kasih. Bagaimana yang kita sedia maklum, Kesultanan Johor ini bermula daripada tahun 1528. Itu apabila setelah Portugis menaluki Melaka, Kesultanan Melaka itu berpindah dan pada satu masa dalam tahun 1528 berpindah dan um, uh, tinggal uh -huh. ataupun buka satu settlement di uh, tebing sungai Johor uh -huh. yang dinamakan Johor Lama. Uh -huh. Sehinggalah um, uh, Kesultan Johor ada tiga dinasti sebenarnya. Uh -huh. Pertama dinasti Kesultanan Melaka daripada tahun 1528 hingga 1699. Uh -huh. Yang akhir uh, Raja Sultan di bawah dinasti Kesultanan Melaka ialah Sultan Mahmud mangkat di Julang. Ya. Yeah. Apabila baginda mangkat, baginda tidak ada uh, meninggalkan waris. Jadi kerajaan Negeri Johor pada masa itu, pengurusan kerajaan Negeri Johor berpindah kepada dinasti Bendahara selama lebih kurang 100 tahun. Lepas mm -hmm. itu barulah berpindah uh, uh, Johor baru ni, uh, bandar Johor uh, capital Johor ni berpindah ke Riau. Mm -hmm. Dan diinfluence oleh uh, uh, apa itu anak-anak uh, Raja Bugis. Dan pada tahun 1718, um, dinasti Bendahara ini berpindah pula kepada dinasti Temenggong sehinggalah sekarang uh, Sultan Johor yang ada sekarang iaitu Sultan Johor yang kelima daripada um, uh, ke dinasti Temenggong sampai sekarang. Okey, Datuk soalan yang paling ingin tahu oleh rakyat jelata pastinya tempoh lama itu ya, 55 tahun. Ya. 10 Februari 1960 sehingga nanti insya-Allah 23 Mac ya. 2015. Ya. Jadi rakyat mungkin bertanya apa yang terjadi dan juga kenapa ditiadakan sepanjang tempoh ah, sampai ya. sepuh abad ya. itu. ya. Datuk, ya. Kita ya. uh, Istana dak kemangkatan sebenarnya ini kali yang keempat kita dekat. Yang pertamanya tahun 1886 iaitu almarhum Sultan Abu Bakar dia mula-mula dia, dia dimahkotakan mm -hmm. tahun 1895 selepas setelah Bahaman mangkat saat uh, istiadat pemahkotaan diadakan untuk almarhum Sultan Ibrahim mm -hmm. tahun 60 Sultan Ismail sepatutnya mm -hmm. antara selepas Sultan Ismail adalah almarhum Sultan Iskandar mm -hmm. tapi duliah almarhum Sultan Iskandar sendiri uh, tidak hendak di mahkotakan itu sebab kita tunggu masa ini sampai 55 tahun. Ada sebabnya kenapa Sultan Almarhum Sultan Iskandar tidak nak uh, Sebab mengikut kita punya undang-undang tubuh Kerajaan Negeri Johor. Raja nah. Johor ini dipilih, dilantik, mengangkat sumpah dan dimasyhurkan sebelum <coughs> sebelum jenazah almarhum yang mangkat itu dimakamkan. Itu adalah kehendak undang-undang. Orang kata for all intent and purpose, the legality kesaian uh, uh, pelantikan itu telah pun tercipta. Jadi marhum Sultan um, dia dah dilantik baginda telah dilantik sebagai sultan. Tak payah dimahkotakan. Satu lagi yang unik pada negeri Johor ni istana ini bukanlah dengan kehendak undang-undang. Itu adalah satu tradisi uh, negeri Johor. Kalau tak tak ada tak ada tidak dimahkotakan tidak dimahkotakan pun tak, tak mengapa. Tapi kalau dimahkotakan jadi rakyat nampak selene iaitu yang, yang kita Hanya buat tradisi sekarang. It's a tradition. Yes. Okey baik uh, kalau seorang itu lahir pada tahun uh, 60 katakan dia dah ada cucu sekarang ni menanti begitu lama untuk melihat yes. acara bersapsaran persiapan yeah. 2 tahun. Yeah. Jadi 23 Mac pula cuti umum di cuti Johor. Cuti umum yes. Uh, jadi penyertaan rakyat untuk melihat acara istana ini bagaimana? Kita sebenarnya apabila uh, kita um, apa ini, menguruskan um, perayaan ini memang kita kita mengambil memikirkan penyertaan rakyat. Orang kata it is people oriented. Kita minta kerjasama, sokongan daripada rakyat supaya kita dapat menjayakan ini. Dan banyak program-program yang telah kita susun, bukan saja di Johor Bahru, bahkan di semua 10 daerah negeri Johor. perayaan ini mengambil akan berjalan lebih kurang satu bulan. Akan berakhir pada 20 hari bulan April. Banyak kita dah buat untuk rakyat seperti sokan, seperti penunjukkan kebudayaan, forum agama dan lain-lain. Kita minta untuk dan kita sediakan kemudahan-kemudahan untuk murid-murid sekolah misalnya untuk apa, membarisi jalan raya di mana tuanku akan berangkat berlalu. Jadi uh, Jumaah Malik juga bertanggungjawab untuk menguruskan jemputan bagi kedamaian. Ya. Yeah. Uh, jadi mungkin uh, siapa yang mungkin akan berangkat ke Malaysia. Yeah. Ya. Um, Jumaah di negeri diraja uh, bertanggungjawab di atas uh, istiadat sendiri termasuk hmm. uh, termasuk jemputan. Hmm. Dan sedangkan jemputan ini adalah dengan titah perkenan raja, limpah perkenan raja, bukan kita suka-suka nak menjemput eh. hmm. Sebab ini adalah hari, hari Tuanku. ratuanku hmm. Jadi Tuanku sendiri menetapkan siapa yang nak dipersilakan. Dan uh, dengan limpah kurnia limpah perkenan tuanku kita telah pun mempersilakan semua duli-duli yang maha mulia raja-raja Melayu dan duli-duli yang maha mulia permaisuri permaisuri di, di seluruh negara uh, dan juga daripada Kebawah duli yang maha mulia Sultan Brunei um, Perdana Menteri Malaysia, Perdana Menteri Singapura dan pada sebelah malam pula kita uh, di, di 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 silakan dijemput di, di, di duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Dr. Agong dan um, Presiden Republik Singapura. Mm -hmm. Baik, tadi Datuk dah sebutkan ini bukanlah satu uh, bagaikan kewajipan tapi tradisi Is atas yes, perkenaan yes. limpah perkenaan, tuanku. Yeah. Jadi, uh, tadi segi ketika berlangsung itu, uh, apa tradisi yang harus dikekalkan? Ataupun boleh uh, diubah bagaimana dari segi perjalanan atau cara isat adik siadat protokol? Dulu yes. dunia mahamlia tuanku Sultan mm -hmm. Johor amat perihatin mm hati -hmm. uh, kepada tradisi lama. Mm -hmm. Dan titah baginda, sehinggalah sekarang, semua tradisi lama yang dijalankan, diadakan pada masa kita mengadakan uh, istiadat kemahkotaan Sultan Abu Bakar, naklah dihidupkan semula. Ditambah baik, ditambah lagi dan diceriakan lagi. Itu sebab kita banyak semua, apa itu, misalnya kalau kita adakan istiadat meletak kerja. Istiadat meletak kerja ini bermula daripada marhum Sultan Abu Bakar. Di mana satu bendera negeri Johor, bendera istiadat kerajaan negeri Johor dinaikkan. Bendera istiadat ni direkebentuk oleh Dulian Muhammad Almarhum Al Setahu Bakar dan tahun, dalam tahun 1871 lagi. Ini satu tradisi yang lama. Yeah. Ini kita ikut sampai sekarang. Mm -hmm. Jadi difahamkan ada sembilan istiadat dalam tempoh selama lebih kurang uh, berbulan lamanya? Ya, yeah, satu kan? bulan. Uh, jadi kalau dapat <laughs> secara ringkasnya sembilan... Istiadat itu yang utamanya apa, Datuk? Yang utamanya, hmm. yang utamanya tadi saya kata 16 bulan okay. ada isti, uh, istiadat meletak kerja. Kita naikkan berdaerah. Uh -huh. Yang keduanya, uh, uh, kita adakan majlis tahlil dan doa kesyukuran di masjid jamek, semua daerah-daerah. Uh -huh. yeah. Ketiganya, okay. kita adakan istiadat siram tabal. Ini istiadat lama, uh, istiadat Melayu lama. siram tabal ni mandi, mem membersihkan diri, um, mem membersihkan tubuh badan dan juga jiwa lah dan untuk mendoakan supaya kita dapat selamat pada pada dalam dalam majlis dan juga pada masa-masa akan datang. Hmm. Uh, seterusnya yang mustahilah pada 23 bulan itu sendiri kita dekat istiadat uh, kemahkotaan pada sebelah pagi hmm. di mana am um, uh, Adulia Mahamle Tuanku akan di uh, akan memakai crown atau mahkota yang akan diletakkan di kepala tuanku ini oleh duli oleh mufti Kerajaan Negeri Johor. Yeah. Dan imedial mm. selepas itu mufti mm. juga akan memakaikan um, mahkota Permaisuri kepada uh, duli Muhammad Raja Zarif Sofia. Yeah. Malam itu adalah dikatakan uh, jamuan diraja state banquet dua-dua uh, majlis ini adalah eksklusif bermakna kita pada pagi pada sebelah pagi itu oleh sebab keadaan um, Dewan Singasana Istana Besar ini terhad. Maka yang di, yang diperkenankan untuk dijemput ialah lebih kurang 250 orang. Tetapi Duli Yang Maha Tuanku Titah. Duli-Duli um, Yang Maha Raja-Raja itu uh, diiktirafkan sebagai special guest, exclusive guest Tuanku. Dan Uh, dulia-dulia mahmudi Raja-Raja itu mesti datang in person dan tidak di tak, tidak boleh mengata, menghantar wakil atau diwakilkan kepada mana-mana orang lain lah. Sebab ini is something yang orang kata berlaku dalam masa 55 tahun. Mm And Johor is very proud ...untuk hold this ceremony. Ceremony ini memang akan menjadi satu sejarah. Ya, ini akan disebut untuk tempoh sepanjang zaman nanti. Mungkin, uh, ya. Dato uh, Datuk, gelaran permaisuri Johor yang digunakan di negeri Johor bagaimana dengan itu? Gelaran ini sebenarnya, hmm. <coughs> gelaran ini sebenarnya belum lagi digunakan. Ya. Hmm. Um, titah Dulia Muhammad Tuan Tuanku. Hmm. Sebaik saja <coughs> Duli Yang Mahamdir Raja Zaris dimahkotakan, hmm. maka pada tarikh itu, saat itu, Rulian Muhammad Raja Zarif akan bergelar Permaisuri Johor um, tak pakai gelaran Sultanah ada sebabnya, sebab mengikut uh, sejarah Johor yang telah dimulakan daripada marhum Sultan Bakar dan diperkuatkan dalam satu uh, warta atau perancangan dalam 1924, mengatakan Suri bagi Raja daripada anak gahara bermaknanya, mak bapak Uh, suri itu adalah darah raja Johor maka uh, suri itu akan bergelar Tengku Ampuan. Mm -hmm. Kalau suri itu ada bukan darah raja atau isteri mm -hmm. yang lain maka bergelar Sultanah. Mm -hmm. Jadi dulia makmule raja Saris ini adalah anak negara mm -hmm. anak raja daripada Perak mm -hmm. dan itulah sebabnya ah uh, diperkenankan Tuanku memperkenankan digunakan nama uh, Permaisuri Johor. Mm -hmm itu dia begitu mendalam sekali eh? ya yeah. ada salah silah yang panjang uh, jadi uh, untuk sambutan uh, kita faham bahawa tuanku sangat berjuara ya jadi 10 daerah di Johor ini semuanya akan merasailah yeah. bagaimana kobaran semangat satu perayaan yang begitu besar untuk yes. di Johor Betul. bagaimana prosesnya itu untuk sampai ke semua daerah ya tuanku telah berkenan untuk berangkat uh, menjumpa, uh, berjumpa berjumpa <coughs> dengan semua rakyat tuanku ni orang kata like to rub shoulders with the rakyat Mesti-mesti nak berjumpa sebab dia adakan kembar rumah kota Dan lain-lain daripada masa baginda jadi kembar kota Dia akan berangkat, ke, tuanku akan berangkat Ke semua daerah, 10 daerah Di mana program pun telah disusun Dan acara yang menarik di situ ialah Jamon teh bersama rakyat Seberapa ramai yang boleh Dan di samping itu Ada satu pameran bergerak Di mana khazanah-khazanah Kerajaan yang berkaitan dengan Kemah ini akan dipamerkan kepada rakyat itu dia. Jadi dalam buku ini yang Datuk tulis sendiri eh. Ya. Apa mungkin yang kalau boleh didapati di mana ataupun apa kandungannya. Sebab pastinya orang Johor pastinya akan memiliki ini sebagai ya. koleksi peribadi yang cukup berharga. Betul. Segalanya ada di sini mungkin dapat Datuk perincian. Ya? Sebenarnya ini buku buku saya yang pertama. Ah, ya, saya, uh, ya. Ada lagi satu buku juga yang hmm. yang apa <coughs> menyambung um, menyambung apa apa tu yang saya tuliskan ini. Hmm. Tujuan saya menulis ialah untuk memberikan uh, per, hmm. uh, pengetahuan bukan ya. sahaja kepada rakyat Johor bahkan juga kepada rakyat Malaysia ya. betapa gemilangnya uh, sejarah uh, negeri Johor ini daripada mula saya kata tadi 1528 ya. hinggalah kepada pada masa sekarang ya antara ya. yang kandungan utama buku ini saya seringkas Datuk eh uh, apa yang paling penting uh, dicurahkan dalam buku ini. Um banyak uh, ramai yang bertanya tanya-tanyalah. Uh, mengatakan misal-misal je. Yeah. Um susah uh, uh, apa dekat negeri Johor ni, Sultan Johor uh, locate dan kurniakan darjah-darjah yang bergelar datuk. Ramai yang <laughs> bertanya. Yeah. Yeah. Itu maknanya yeah. bagus sebab uh, kalau yeah. banyak sangat darjah, banyak sangat ramai sangat datuk, orang itu value tu turunlah. Okay. Tapi kita ada sebab, <coughs> kita ada sebab kenapa uh, tak ramai orang Johor bergelar datuk. Yang pertamanya Gunaan gelaran ini adalah hak mutlak raja sendiri. Ya. Kita tak ada komiti di, di, di Johor ni untuk mengesyorkan hmm. nak rekomen siapa-siapa nak -siapa jadi datuk. Ya. Yang keduanya, hanya Johor sekarang ni ada satu saja darjah yang membawa gelaran datuk iaitu darjah mahkota Johor. Hmm. Darjah yang kedua kita ada darjah kerabat untuk anak-anak raja tak ada membawa apa-apa title itu satu sebabnya kalau kita tengok daripada segi sejarah daripada tahun 1886 hmm. negeri Johor adalah negeri yang pertama hmm. uh, mengadakan darjah yang bergelar datuk yeah. Johor yang pertama hmm. daripada tarikh itu 1886 hingga hmm. sekarang hmm. tidak lebih daripada 763 datuk kebanyakan dah meninggal lah ada lebih kurang seratus orang tak sampai 100 orang yeah. datuk Johor yeah. itu dia itu yang saya tekankan di sini supaya hmm. rakyat lebih faham akan kedudukan. Baik, jabatan dapat bukan hanya pihak istana malah juga saya uh, mungkin percaya bahawa AJK kampung pun juga di setiap daerah juga akan bersedia untuk yeah, uh, menerima yeah. kunjungan yes. semua lapisan rakyat. semua rakyat, semua rakyat, rakyat misalnya kita kata kita melibatkan rakyat. Rakyat membuat persembahan kebudayaan misalnya yeah. um, kita sediakan juga apa uh, kemudahan-kemudahan uh, sokan. Saya hmm. dengar uh, ada 16 jenis sokan tradisi hmm. yang akan di hmm pertandingan yang akan disertai oleh rakyat. Ya, termasuk Zapin wajib lah itu. Ah, <laughs> di setiap daerah nanti akan berpadu. Okey, uh, jadi insyaallah kita nantikan nanti di MH juga ada secara langsung bermula jam 7 pagi nanti 23 Mac yang eksklusif dan juga selain program lain seperti majalah 3 dan sebagainya. Air kata Datuk kepada pakar penuntut DT untuk acara langsung juga khasnya warga Johor yang Malaysia satu berdatuk silakan. Yeah, ini, ya, um, kita kita um, ka, um. Hmm kerajaan negeri Johor bersama, sama uh, kerjasama media semua kita ada mengadakan secara uh, apa kata, secara langsung um, kita adakan big screen di tempat-tempat yang strategik supaya rakyat dapat tengok ni semua dapat menghayati sebenarnya dapat menghayati dan dengan itu kita haraplah um, rakyat akan dapat uh, menambahkan perasaan tak setia kepada raja dapat faham akan institusi raja supaya kita kita ya. tahulah kita tradisi kita orang Melayu khasnya mm. Ya. bahawa raja itu sentiasa disanjung tinggi. Yeah. Dan kita datuk pun sememangnya bagaikan satu ayat dokumentasi ya. ya. InsyaAllah memberikan makna yang cukup besar kepada yang menonton pada pagi ini. Terima kasih, terima kasih untuk yang berhormat Datuk Haji Abdul Rahim bin Ramli yang dipertua Jum'ah Majlis di Raja Johor. Yang sedia berkongsi pengalaman yang luas dan sehingga terhasilnya buku Sejarah Adik Sedat di Raja Johor yang menjadi satu lagi simpanan khasanah bangsa yang cukup berharga tinggi nilainya. Sekali lagi, terima kasih untuk Datuk. Terima kasih. Itu dia. Ini bukunya. Uh, saya kata lebih kurang setebal uh, hampir 300 muka surat yang lengkap dengan segala-galanya sebagai satu lagi kandungan khazanah warisan bangsa. Dan insyaAllah sebab ini banyak lagi agenda akan menyusul termasuk kita bawakan lukisan yang begitu artistik yang dihasilkan oleh Bazuki Muhammad untuk dikongsikan dalam takaran Nemechai kembali selepas ini.